Ini adalah bahan-bahan untuk membuat nasi kurma. Bawang merah, bawang putih, halia, daun pandan, rempah tumis, rempah kurma Mak Siti 2 sudu besar, 5 pot beras basmati, 5 pot air, 1 pot susu rendah lemak, 2 sudu besar minyak kelapa, garam dan pati ayam. Sud, start. Panaskan minyak. Bahan hiris. Tumis rempah tumis. Masukkan bahan-bahan hiris. Masukkan rempah kurma Mak Siti. Susu rendah lemak, garam dan pati ayam, kacang. Akhir sekali beras ya. Tak perlu tunggu mendidih. Cancel mode sud. Manual 7 minit, tekan start. Okey, nasi dah masak. Daun sup, daun bawang.